So insyaAllah mudah-mudahan kita doakan tahun ini ibadah puasa kita yang akhir Ramadan ini masih ada lebih dari 10 hari, kita dapat manfaatkannya dengan sebaik mungkin. Dan kalau kita nak sempurnakan markah ibadah puasa kita, nak maksimiskan kebaikan Ramadan, kita tahu bila masuk last 10 day, it's a very crucial, orang kata punya zone. There is the last period of Ramadan. Time ini kita perlu banyak baca Quran. Di situlah Lailatul Qadar, kita kena banyak baca Quran. Baca Quran kita sudah baca, kita kena faham setiap yang kita baca. Saya lihat bila kita ke Eropah, orang yang belum Muslim, dia tak boleh baca alif bata, tak kenal huruf, tapi dia pegang Quran ada terjemahan. Dia baca makna Quran dari seorang padri, seorang free thinker, seorang komunis, dia boleh masuk Islam. Lepas masuk Islam, dia jadi pendakwa Islam, dia Islamkan ratusan orang lain kerana dia faham Quran. Kita baca Quran bertahun-tahun, khatam beratus kali, satu orang pun tak boleh kita Islamkan sampai hari ini. We become very unproductive. Semua untuk diri kita, semua untuk diri kita. Quran bukan untuk diri kita. Allah kata hudan linnas. Quran diturunkan untuk manusia sebagai panduan hidup. Jadi kalau kita betul-betul menghayati Quran, kita perlu faham Al-Quran, amalkan Quran, sampaikan Quran kepada orang lain, supaya Ramadan membawa perubahan, menambah umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bulan jihad, bulan dakwah. Itu harapan kita. Mudah-mudahan kalau kita ke arah itu, kita mulai baca Quran 10 muka, stop, maknanya we reflect, 10 muka, stop lagi, lepas itu sambung. Minta doa kepada Allah, Allahumma zidni ilman nafi'ah. Ilmu dalam Quran luar biasa, itu wahyu. Setiap kalimat itu hak. Apa-apa yang masalah you nak mengatasi masalah hidup, rujuk pada Quran. Tuan-tuan dan puan-puan, maaf saya nak ingatkan, setiap tahun bila saya buka Quran dalam bulan Ramadan, apa masalah yang saya hadapi dalam 2010 itu, yang saya lupa, sebagai manusia saya lupa bagaimana nak atasi problem. You baca problem Quran, minta bantuan Allah, minta hidayah Allah, Allah buka minda kita, jumpa satu ayat yang ada jawapan terhadap masalah kamu. Quran is the final reference book for all of us. It's a divine guidance. Any problem you ada, you check the Quran, ada jawapannya. Hanya kadang-kadang kerana kita tak faham, akhirnya kita tak dapat jawapan yang Allah telah sediakan untuk kita mengatasi problem kita. Problem pribadi, problem keluarga, financial problem, problem negara, problem kerja, any problem you just name it, jawapannya ada dalam Quran. Hanya perlu kita kembali kepada Quran dan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan akhirnya orang yang berpuasa juga, kata Nabi, kata Allah dalam hadis qudsi, Allah berfirman, hina yalqa rabbahu, kalau kita mati dalam keadaan juga ada puasa. Orang yang kalau mati dalam bulan puasa, Allah jamin, Allah garanti dia akan masuk ke dalam syurganya melalui pintu eksklusif. Nah, masuk syurga pun ada 8 pintu, 100 classes. Syurga bukan 7, dia ada 100 kelas, dan ada 8 gate. Satu gate namanya Ar-Rayyan. Untuk siapa? Eksklusif for orang berpuasa saja. Orang berpuasa dia masuk, orang tak puasa tak boleh tumpang. Dia tak boleh tumpang-tumpangnya. Dia ada sensor dia sendiri. Dia masuk dia, yang tak puasa dia block, tak puasa dia block, dia cut off. Dengan Allah jangan main-main. Dia punya teknologi lagi tinggi lagi. Yang penting para muslimin dan muslimat, sama-sama kita rebutkan peluang yang terakhir, awal akhir Ramadan. Jangan kita sibuk, kita tahu ini malam-malam Lailatul Qadar, the last 10 night. Jangan kita jadikan malam kuih-muih. Kita ada ayat malam, kita jaga malam, masak, hadi-hadi masak.
Orang-orang semuanya kita duk masak kuih, satu kuih ini, kuih dua, kuih tiga, kuih macam-macam kuih. Kuih dah banyak, boleh beli. Apa yang susah kan? Jadi mudah-mudahan lah kita maksimiskan supaya akhirnya Ramadan kali ini membawa perubahan pada diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, dan akhirnya insya Allah sama-sama kita siap sedia menyambut Eid yang dikatakan Syawal secara eksklusif. Kalau you sambut dengan mercun berarti you gagal. You sambut dengan bunga api you gagal juga. You kena sambut dengan takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, huwallahu akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kita tua-tua memang tak sambung mercun lagi. Tapi anak kita tak apa kot. Siapa kata tak apa? Bila nak didik anak ini? No more mercun. Bilang kan tak boleh. Kita anak orang Islam, takbir itu cara kita sambut. Mudah-mudahan Allah terima ibadat kita. Semoga Allah SWT tambah kesihatan kita dan menjadikan kita umat benar-benar progresif, akhirnya jadi the best umat. Kuntum khairan ummah, you are the best nation. Begitulah raut pertama saya, mudah-mudahan membawa kebaikan pada diri saya dan juga para jemaah yang hadir bersama kita pada pagi ini. Jazakallahu khair. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.